Bila kita nak buat decision tu, dia dipermudahkan. I tak rasa macam berdebar ke, I tak rasa macam tak boleh tidur malam ke tak. I just rasa macam, please, I nak dilepaskan lah. Macam. Lakon Puteri Sarah Liana nekat untuk berpisah dengan suaminya iaitu pengarah Samsul Yusof. Kata Sarah, dia berharap suaminya itu melepaskannya dengan cara baik pada 7 Mac depan. Ini kerana Sarah mahu segera move on dan meneruskan hidup baru bersama anak-anak. Apapun, kita semua mendoakan agar kedua-dua pihak dapat selesaikan masalah ini dengan baik, ya. Universiti tu ada tak rasa apa-apa, tapi untuk sebutan kes tu I mengharapkan dilepaskan so that I can move on. Tapi serius, I mengharapkan 7 Mac ni I dilepaskan dengan baik, settle secara baik apa semua, dah move on dengan life masing-masing. Sejauh mana keyakinan you untuk macam keputusan tu berpihak kepada yang you nak? Kalau boleh I nak 100%. Kalau boleh I harap pihak sana pun cepat-cepatlah 100% macam I lah. I tak nak lagi dah lah, lama-lama sangat macam ni. Nanti hak yang hak penjagaan anak-anak pak macam mana, ya? Lawyer I dengan lawyer dia akan bincang, itu rasanya tak ada masalah sebab sekarang ni dia pun tahu I yang banyak jaga. Bila I shooting, family I jaga, family mertua I jaga. Still macam biasa, kita orang hubungan kita orang macam biasa. I pun baru je balik stay over dengan my in-laws seminggu masa cuti sekolah tu kan. So takkan menjejaskan apa-apa. You adalah buat solat istihara tu untuk minta petunjuk ke? Yes, dah nampak lah. I dah buat semua masa dekat masa I pergi umrah. Kadang-kadang kita tak nampak. Bila kita buat solat istihara, petanda tu takkan dapat dalam mimpi. Kalau dapat lagi baguslah. Tapi bila kita nak buat decision tu, dia dipermudahkan. I tak rasa macam berdebar ke, I tak rasa macam tak boleh tidur malam ke tak. I just rasa macam, please, I nak dilepaskan lah. Macam Tara, macam mana kalau tiba-tiba sebaliknya menjadi roommate? I tak terfikir, tapi I strongly nak dilepaskan. Pihak keluarga dan apa tu? Mentua macam mana? Sebab sebelum ni kan diorang tak nak kan? Macam ni, apa-apa keputusan I, apa-apa yang nak buat, I tak pernah berselindung. I tak pernah sorok apa-apa daripada in-laws I. Apa yang I buat setiap gerak-geri I, mesti I akan bagi tahu diorang. So, apa keputusan I semua memang I dah bincang dengan bapa mentua dan mereka pun faham. Memang diorang rasa berat untuk lepaskan I, tapi I cakap insyaAllah takkan menjejaskan apa-apa. I still akan datang macam biasa walaupun dah berpisah ke apa kan. I still akan datang tidur macam biasa. Macam biasa, tak ada apa-apa yang berubah sebab selama ni pun tak berubah apa-apa.